Hai guys, hari ni geng-geng RC 13 kita orang lepak-lepak chill-chill nak run RC. Video ni aku record masa bulan puasa hari tu. Bulan puasa hari tu okey sikit, so kita orang lepak kejap, cuba nak run RC je. Okey, ni ada 2 biji RC, satu WLTOS 124 dengan HSP XTR. Nak test siapa lagi padu. Tengok berdesuk kan. Tragedi. Berhak. Dia kan sedap, dia kan ringan. Sedap. Kita nak break. Apa tak ada break? Tak makan. Oh, ngaku aku sekali rosok. Tak makan, saya pula. Ada geng. Cik Nur nampak ada benda tetangga situ. Ada pagar. Aduh, batuk lah. Kekong bunyi. Ambil gambar ke? Ambil gambar. Malu lah saya. Tak nampak cakap ni. Syahada lagi. Cukup. Okey, gam ada cukup. Iyalah, sah dia ada kan. Ni ada. Tu jelah masuk jelah. Cik baik ni tetangga ini. Ini tukar ni jelah. Ada spare dia. Ini kan. Oh, dia ada. Kita akan cabut pasal kita ikat kawan. Ada. Tayar tak pecah. Depan. Okey. Cik baik tak kena sini. Tu ah, bagi dia tu depan pula. Okey, tak ada patah. Saya ringkap pun tak ada patah. Okay, suka duka bermain RC. Tengok laju-laju. Kalau hilang ha tu. Misi mencari barang yang hilang. Nak kena cari metal, kena beli metal detector satu ni. Kan? Ha, metal detector weh, pusing. Satu magnet. Dia kena seorang beli metal detector. Ada dengan magnet. Hari ya. GPS lagi. Meter dia tak ter. 500. Ha. Oh, aduh. Macam nak cari atas karung tu. Cari eh. Ah, kat sini betul kat sini. Aku rasa kalau sebulan main kat sini. Betul. Kan. Sebulan main habis. Ini tempat aku. Itulah kena tutup jaring. Okay guys, aku nak share sikit dengan korang. Macam-macam lah kalau pengalaman main RC ni. Okay, yang pertama, kereta korang tak laju daripada orang lain. Korang jangan rasa down. Sebab lain orang, lain kemampuan. Lain orang, lain cara. Okay, kadang-kadang kereta korang bukan tak laju. Kadang-kadang bateri je tak cukup kuat. Okay, kadang-kadang gearing tak cukup kuat. Kadang-kadang tayar tak cukup grip. So jangan risau. Masa ni lah bila korang ada geng, kita boleh share part. Contohnya kita tukar swap tayar, try rasa berbaloi ke tak untuk pakai tayar macam ni, ataupun nak tukar gear macam ni, tukar bateri macam ni. So bila ada geng ni, senang sikit. Korang tak perlu nak membazir untuk beli dan korang R&D. So korang boleh pinjam part daripada kawan-kawan yang ada macam ni, hobi yang sama. Kita share idea yang sama. Okay. So bila main RC ni, tak ada pilih bulu. Kau pakai RC brand apa ke, murah ke, mahal ke, kita tetap satu hobi yang sama, minat yang sama. Okay, tak semestinya korang beli kereta 300 tak laju, korang beli kereta 2000 laju.
Okey. Kadang-kadang yang beli 300 tu kau boleh modi, tambah lagi 200 kau dah laju lah kereta kau daripada yang beli beribu tu. Terima kasih kerana korang menonton video-video aku. Jangan lupa like, komen, share dan subscribe Hafizul Fazli channel. Okay, support channel aku. Aku baru dalam dunia editing ni. So, bye-bye. Selamat menonton.